Ta'ala wa barakatuh. Bertemu kembali di dalam siaran DJ Ita Kulaan pada petang ini di dalam Kamari Berpandiran. Dan alhamdulillah petang ini aku didangani oleh Ani Malatok. Assalamualaikum Ani. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang Kulaan Seberataan. Alhamdulillah. Harap semua Kulaan semua wagas-wagas dan ceria. Wagas-wagas dan ceria hajal ya. Jadi hari ini 27 September 2020 bersamaan juga dengan hari Ahad, hari Minggu kita pada petang ni. Alhamdulillah hingkat lagi kita berhinak. Berhinak. Meneruskan siaran di page DJ Terkulaan. Tengok view kita petang ni. Awak cantik sekali. Cantik, benar. Kita bersiaran. Hei, ke mana tu? Hei. Oh, peminat lari. Hei, peminat lari. Umamu. Umamu dan ayah mu buka. Ayah mu buka bulik pulang. Hei, berkeria berhalulung. Stumat-stumat. Nak tulak menukar rokok-rokok. Jadi diharapkan kulaan-kulaan kita wagasan haja patang-patang ni leh, Ani. Ya, okay, kita bersiaran di mana hari ni, Cik Tan? Okay. View cantik ni. View kita cukup cantik patang ni. Jadi orang kata bertemakan bandang, bertemakan teratak ataupun homestay. Homestay. Jadi kita sekarang ini bersiaran di teratak Tok Su di Simpang 4 Semanggul Perak. Ya. Di apa? Di belakang bendang, tengok belakang. Nampak Gunung Semanggul. Nampak Gunung Semanggul. Jadi mun ada kulaan-kulaan kita yang terpajar di sini, mun orang Simpang 4 Semanggul. Asam magah, asam ungah. Asam ungah leh orang-orang kata kampung kita ni. Dah pun masuk, kampung pun kita, masuk. Kampungku. Kampung kita, kampungku, kampung kulaanku. Tu pang. Jadi diharapkan juga kulaan-kulaan kita wagas dan bagaimana keadaan audio dan juga video DJ Ita pada petang ni bersiaran. Mun bungas, mun harat, ayuh kongsi. Mun harap padahkan ke kami lah. Nyaman kami tahu. Nyaman kami tahu. Kada putus-putus, kada pagat-pagat ilun suara leh. Jadi tajuk petang ni semalam aku kelumpanan hendak berpadah tajuk hari ni pasal apa tau? Aniai. Pasal keingatan udah undang genal. Ganal benar sebenarnya rugi kena tulang umpat semalam. Rugi kada umpat semalam. Jadi ganal benar.